Di Indonesia, kewujudan zombie di stesen LRT Jakarta menarik perhatian. Tarikan berbayar itu dilancarkan oleh pihak LRT Jakarta dan penganjur acara Pandora Box. Ia dinamakan Tren Menuju Malapetaka Dahsyat, diilhamkan daripada filem seram Korea Selatan, Train to Busan. Zombie berkenaan menanti pengunjung selama seminggu sehingga Ahad ini. Berkahwin dengan warga asing tidak berhak mendapat kerakyatan Malaysia dari segi undang-undang. Keputusan itu dibuat panel tiga hakim yang diketuai Datuk Kamaluddin Mat Said di Mahkamah Rayuan selepas membenarkan rayuan kerajaan, Kementerian Dalam Negeri dan Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara JPN.